Format drama mikro yang dipelopori oleh pemain industri hiburan di China membuka lembaran baru dalam penghasilan karya kreatif bukan sahaja memenuhi permintaan penonton malah mampu merangsang pertumbuhan ekonomi secara langsung. Dikenali sebagai Wei Duan Ju, format hiburan berdurasi sikat ini menampilkan jalan cerita yang sarat dengan drama dan plot penuh kejutan. Keunikan ini menjadikan drama mikro sebagai trend terkini yang semakin diminati dan digemari penonton pelbagai peringkat usia. Format video yang digunakan secara vertikal bukan sahaja sesuai untuk tontonan santai di telefon pintar, malah menepati gaya hidup moden yang pantas sekaligus mewujudkan pengalaman hiburan ringkas. Ledakan drama mikro bermula sekitar tahun 2018 apabila penggiat seni di China memperkenalkan format tersebut seiring dengan evolusi media sosial yang menjadi sebahagian gaya hidup masyarakat pada masa kini. Fenomena berkenaan tidak sekadar menjadi pilihan dalam kalangan penonton di Asia, bahkan formula yang sama kini turut diadaptasi oleh pelbagai penyedia kandungan hiburan kreatif di seantero dunia dengan media sosial menjadi platform siaran. Antara kelebihan utama drama mikro ialah proses penerbitan yang efektif selain kos penghasilan yang amat minimum selain keuntungan yang diraih pula tinggi menerusi periklanan. Berdasarkan laporan terbitan Portal Marketing for E-Commerce, sebuah siri bertara profesional dengan lebih 50 episod boleh dihasilkan dalam tempoh 4 hari saja dengan bajet sekitar 440,000 yuan. Di China, drama mikro ini boleh ditonton melalui aplikasi seperti Douyin dan Kuaishou. Manakala di peringkat global pula, platform seperti TikTok, WeTV, YouTube, IG dan bermacam lagi turut menawarkan suri drama mikro. Perkembangan positif yang diraih segmen itu turut dipengaruhi permintaan tontonan yang semakin melonjak di seluruh dunia sejajar dengan peningkatan muat turun aplikasi drama pendek Cina di pasaran luar negara. Menurut kertas putih mengenai pembangunan industri drama mikro China 2024 yang diterbitkan oleh China Netcasting Services Association bersama Data Ice Research Institute, saiz pasaran drama mikro di China bagi tahun 2025 diunjurkan sebanyak 68 bilion dan dijangka meningkat secara signifikan melebihi 100 bilion menjelang tahun 2027. Tidak semua drama mikro boleh ditonton secara percuma kerana penyedia platform lazimnya mengenakan bayaran atau mewajibkan menonton iklan yang menjadi sumber penjanaan keuntungan sekaligus berupaya menyokong industri kreatif ini. Daripada kisah pencintaan penuh rintangan, jurang sosial yang memisahkan sehinggalah kepada kisah dendam yang membara, setiap naskah hadir dengan daya tarikan tersendiri untuk memuaskan selera pelbagai lapisan peminat. Jalan cerita yang padat dan suara dengan konflik telah memingkat penonton dan setiap episod pula sering berakhir dengan babak-babak suspen atau tanda tanya sehingga ada yang tidak sabar menantikan episod seterusnya. Nampaknya drama mikro telah muncul sebagai fenomena hiburan baru yang memenuhi citarasa penonton era digital iaitu ringkas, padat dan mudah diakses. Keunikan jalan cerita durasi singkat serta strategi tayangan yang kreatif menjadikannya medium yang bukan sahaja menghiburkan malah menguntungkan industri secara menyeluruh. Ini BSRN Beijing saya Fauzan Azmi sampai jumpa episod akan datang. Bye bye.